Os loram começam a rodar na bataco. Tarik masanya kami Senori. Pata ke forman senori. Ara relon dia sorti. Ini batu pula para nak batu pula. Gitu. Neto abi ke urus ni. Satu lagi mana?
masa baru nanti sana. Iya, ganggu be serbi sura. Iya. Itu be satu sama. Iya, antongnya sudah selesai. Hai. One money side, one money side bat bakfal ni aman ne. Eto nin diri but khele gya. Itu dia.